Seorang lelaki mempertikaikan kewujudan sebuah gerai yang menjual durian di roundabout berdekatan Jasco Seri Kembangan. Menurut lelaki ini, semenjak wujud gerai durian di lokasi tersebut, maka roundabout tersebut mula menjadi sesak dengan kenderaan pelanggan yang diletakkan di atas jalan. Yang menjadi persoalan, adakah peniaga tersebut memiliki lesen dan kebenaran daripada MBSJ? Dan jika tidak, kenapa tiada tindakan daripada pihak PBT tersebut? Mustahil jika PBT tidak perasan kewujudan gerai tersebut kerana ianya terletak di tengah-tengah kawasan tumpuan. Adakah tindakan PBT tidak cukup tegas ataupun hanya menunggu aduan baru hendak bertindak? Okey, assalamualaikum. Ni aku nak tanya sikit eh. Okey. Ni depan ni roundabout ni, Okey. Depan ni roundabout, dekat Jasco, Seri Kembangan, Jasco Equine, okey. Roundabout ni sesak tau. Memang sesak. Tapi yang aku pelik, roundabout ni boleh ada orang jual durian baik. Dekat roundabout ni. Dia jual durian, bila jual durian, orang duk pakat berhenti nak membeli lah pelbagai semua. Jadi roundabout ni jadi sesak wei. Memang sesak gila. Tengok ni lah. Memang sesak gila kan. Nampak tak? Semua parking kat tepi bagai apa semua. Jadi roundabout ni jadi sesak. Kadang-kadang jadi accident kat roundabout ni. Aku pelik lah, ada ke undang-undang yang boleh bagi orang berniaga dekat roundabout ni? Tak tahulah. Wallahualam.